صامتة يا صامتة يا صامتة حلقت في قمم العلا يا صامتة جمعية لمع اسمها في الخارطة وبنيت مقرأة الجمان الناشطة فغدوت في عقد اللآلئ واسطة فغدوت في عقد اللآلئ. بسم الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ความทันที่สุขเราะห์มะตและนิมัตจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงมีแด่พ่อแม่พี่น้องผู้ร่วมรับชมและก็รับฟังนะครับรายการครอบครัวของฉันสวรรค์ของฉันนะครับทุกๆวันจันทร์ค่ำลงนะครับประมาณ 2 ทุ่มหลังจากที่เราห่างหายนะครับในช่วงเดือนรอมฎอนนะครับและก็จนกระทั่งประมาณกลางเดือนชาวาลนะครับอัลฮัมดุลิลละห์เราได้มีโอกาสพบปะกันอีกครั้งหนึ่งนะกับบริบทเติมของเราในเรื่องของการให้ความรู้เกี่ยวกับการแต่งงานนะครับการนิกะห์นะ EP ก่อนหน้านี้นะครับหลายๆหัวข้อที่เราได้นะครับมุซากะเราะห์นะครับนะให้พี่น้องที่สนใจนะครับสามารถที่จะกลับไปย้อนดูนะครับในความรู้ต่างๆที่เราได้สอนไว้แล้วในก่อนหน้านี้นะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์สำหรับค่ำคืนนี้นะครับผมกับอาจารย์รอมฎอนฮะซามะกับดร.อิลียาสซีเดกนะครับจะได้มีนะครับมุซากะเราะห์ตัซกิเราะห์ให้กับผู้ที่สนใจทุกท่านนะครับในเรื่องของการแต่งงานตามสุนนะห์นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะมีเงื่อนไขอะไรบ้างที่เราจะแต่งงานแบบสุนนะห์นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีขั้นตอนการปฏิบัติยังไงบ้างที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำเป็นแบบอย่างให้เรานะครับเงื่อนไขยุ่งยากไหมมีอะไรกี่อย่างมีอะไรบ้างเหมือนกับเราที่นะครับได้ทำการแต่งงานณปัจจุบันหรือเปล่าหรือผิดแปลกไปจากสุนนะห์นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในเรื่องใดบ้างนะครับฉะนั้นในค่ำคืนนี้เรามาฟังดร.อิลียาสอธิบายพร้อมกับหลักฐานตามแบบฉบับสุนนะห์รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้เราเข้าใจถึงวิธีการนิกะห์การแต่งงานที่ตามแบบฉบับรอซูลจริงๆว่าเป็นยังไงเพราะในทางปฏิบัติปัจจุบันเนี่ยนะครับเราอาจจะนิกะห์ตามแบบโบราณประเพณีที่เราเคยทำอยู่ตามแบบปู่ย่าตายายที่เราเคยทำอยู่บอกต่อๆกันมาปฏิบัติต่อๆกันมานะครับมีความมีการสืบทอดมาโดยที่นะครับมีการสืบทอดมาโดยที่บางครั้งเราเข้าใจว่าสิ่งที่เราปฏิบัติเนี่ยถูกต้องตามสุนนะห์แล้วแต่ในทางของสุนนะห์ที่แท้จริงเป็นยังไงในค่ำคืนนี้เรานะครับมาเรียนรู้ด้วยกันมารับทราบถึงแบบฉบับของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเกี่ยวกับการแต่งงานนี่นบีทำยังไงนะครับถ้าของเราทำไม่ถูกทำไม่ตรงเราก็สามารถที่จะปรับได้รุ่นเราอาจจะไม่ทันต่อไปการนิกะห์การแต่งงานของลูกของเราของหลานของเราพยายามปรับใช้ให้ถูกต้องตามแบบฉบับสุนนะห์รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม 100% เราเอาสุนนะห์ในเรื่องของการละหมาดถือศีลอดซะกาตแต่บางครั้งเราไปละเว้นในเรื่องสุนนะห์ของการนิกะห์การแต่งงานนะครับฉะนั้นค่ำคืนนี้นะครับอยากให้พี่น้องตั้งใจตั้งใจฟังตั้งใจรับรู้เรียนรู้นะครับกับสิ่งที่เราเรียนรู้ร่วมกันเพื่อที่จะได้ปฏิบัติถูกต้องตามสุนนะห์นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอินชาอัลลอฮ์นะครับดร.อิลียาสจะอธิบายแล้วผมนะครับจะสรุปเป็นภาษาไทยให้พี่น้องนะครับได้เข้าใจนะครับอินชาอัลลอฮ์فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين
Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana rabbana zidna 'ilma warzuqna fahma. Allahi tawakkalna rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Sidang yang dikasihi, salam sejahtera di saat yang mulia ini di dalam ruangan Usrati Jannati. Keluargaku ialah syurga bagiku. Alhamdulillah. Oleh kerana kebanyakan orang-orang Islam pada saat ini dan pada masa ini, mereka itu tidak mempelajari sunnah Nabi SAW pada urusan perkahwinan, dan mereka mengatakan Islam tidak ada macam ni. Menyebabkan kena duk ambil, kena duk ikut, kena duk turut prapeni atau adat istiadat, apa yang kata adat istiadat Melayu zaman yang silam. Itu tidak menjadi masalah, tidak menjadi salah kalaulah tidak menyalahi dengan hukum Islam. Kalaulah menyalahi dengan hukum Islam, mana-mana kita kena tukar mengikut Islam lah. Sebab apa? Sebab kita mengucap 2 kalimah syahadah. Janganlah kita betul hanya dalam solat, dalam zakat, dalam puasa, dalam haji saja. Tapi dalam urusan perkahwinan ni kita ikut orang lain. Kita ikut barat baik, kita ikut bang kata orang lain atau agama lain. Itu tidak kena mengena. Bahkan mereka itu sangka katanya malam nikah tu tidak kena duk bersakut dengan Islam. Tidak kena duk bersakut dengan syariat. Kita nak buat apa buat. Apa yang kita dapat dalam dunia Islam sekarang ni, tak kira lah dunia Islam betul orang Arab ke. Nampak kebanyakan hok tubik dalam Facebook, hok tubik lagi apa tu, mengata tak ada betul sunnah Nabi SAW. Hok tak tubik itulah yang betul sunnah Nabi SAW. Apa? Sebab ia tidak ada. Tidak ada sing capur tinayate. Tidak ada sing hidup joget ramai-ramai. Sebab apa? Sebab perkahwinan ni dan urusan perkahwinan ni adalah ibadah juga. Bukan banteng, bukan sukaria, bukan nak suka-suka. Sebab itulah bila dia tak faham kata jadi ibadat tu, maka dia nak buat apa saja dalam mana itu tu. Nak pakai baju ketak, baju bayar. Sebab banyaklah kita kelihatan ni tu orang Islam. Kadang-kadang orang kampung kita malu nak tengok. Bening kena negeri Arab. Bening ke orang Islam. Pakai baju orang Tino, isteri tak ada kelubung. Hari ada causah. Lepas tu nampak dah ada. Lepas tu pakai baju, yang kata bayar-bayar nampak aurat. Saing-saing dia pun sama. Itu dengan kata dia tak faham hakikat perkahwinan dalam al-Islam. Menyebabkan mereka itu melakukan kemungkaran, melakukan dosa. Menyebabkan malam tu jadi malam ke apa? Malam. Bukan malam barakah dah. Bukan kata malam al-barakah dah. Malam mahqul barakah. Malam menghilangkan keberkatan, iaitu menyebabkan malam maksiat. Sebab itulah kita nak buat gapo, kita kena ikut, tengok cabab, tengok contoh tauladan, tengok apa yang dibuat oleh Rasulullah SAW. Kita sebagai orang Islam, kita kena belajar semua. Bukan kata Islam sekadar best, sekadar semaya, sekadar puasa saja, tak. Islam dalam segala apa yang kata aspek hidup kita tu kena ikut Nabi SAW. Nabi SAW sebagai contoh Tuhan pengoyak pada kita. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Sungguhnya adalah bagi kamu pada diri Rasulullah sebagai contoh tauladan yang baik. Contoh tauladan yang baik. Bagi siapa? Bagi siapa yang berharap jumpa dengan Allah dan berharap jumpa dengan hari akhirat. Wa dzakarallaha katsira, dan dia zikir pada Allah tu dengan cara banyak. Sebab itulah pengata walaupun kita nak menikah, kita orang beriman ni kita ambil Nabi sebagai contoh.
Mana tu kita soduk merenuh sangatlah kepada prapeni. Kita jangan duk halah sangatlah kepada watah nak tam. Tempat teh kita. Ni Islam weh. Kena tok laki tu. Orang ni ada caubah tu kena oyak. Hari ni kau saya lagu-lagu ni kalau dak pakai dak adi. Bukan kata kita nak kamkap tak boleh hari ni kau. Kena suruh demo. Lepas tu, bila kita suruh demo, dia jadi pun kamkap. Balik ke orang pon orang duk hatu. Kena berjalan di situ. Kena ambil di situ. Berjalan di sini. Belagak di sini. Tino di sini. Yatir di sini. Bila pukul ramah kena dah hidung. Belagu dengan hidung. Mulut. Belagu dengan pipi. Atau bawah tak nak masuk bilik tidur. Penuh. Saing jauh-jauh tu penuh. Sebelah kanan. Saing jauh bang sebelah balik kiri. Kabel duduk atas katil. Lepas tu suruh kucuk, suruh gapo. La hawla wala quwwata illa billah. Ini mengata orang yang tidak ada Allah. Orang yang tidak ada Rasulullah sebagai contoh. Ini syaitan sebagai contoh. Nampak tu? Lepas itulah mengata, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Liman bagi siapa yang berharap jumpa dengan Allah. Kalau kita nak jumpa dengan Allah, kita yakin atau kita nak jumpa dengan Allah, kita buat tu Rasulullah. Lepas tu kita yakin atau kita nak pergi jumpa dengan Allah dan hari akhirat pula tu. Kita kena ikut contoh dan kita berzikir. Tapi itulah hari nikah tu hari berzikir. Hari berdoa. Bukan hari bergalak. Dengar lagu tu, lagu ni joget, berdecok ke apa yang kita duk. Panggil kata nampak dalam, panggil kata hafal atau afrah atau apa saja tu. Itu tidak ada dalam sunnah Nabi SAW. Lepas tu boleh tak kita nak duf, kita nak itu geduk atau nak kata atau kita nak itu mana atau tabel ni mana tu geduk atau duf. Kita duk kata-kata bunyi duf boleh tak? Itu nanti kita kecek insya-Allah saudara dikasihi. Itulah sebagai mukaddimah dan insya-Allah kita akan sebut satu demi satu dan kita klik pada Syekh Ramadan dulu. Maka dipersilakan. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ครับที่จริงที่ดร.อิลยาสได้ยกหลักฐานขึ้นมาเนี่ยนะครับเป็นแนวทางของรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมละกัดกานะละกุมฟีรอซูลิลลาฮิอุสวะตุนฮะซะนะห์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานรอซูลขึ้นมาเนี่ยเป็นนะครับแบบอย่างให้กับมวลมนุษยชาตินะเป็นแบบอย่างที่ถูกต้องนะที่ชัดเจนที่ง่ายดายที่ดีที่สุดนะครับซึ่งเราไม่ต้องไปเรียนแบบแบบอย่างที่อื่นอีกแล้วนะครับเพราะท่านรอซูลเนี่ยเพอร์เฟกต์สมบูรณ์ทุกอย่างแล้วสำหรับมวลมนุษยชาติทั้งหมดทุกๆวิธีการนะครับที่นะครับรอซูล ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือว่าทุกๆพิธีการที่รอซูลได้ปฏิบัตินะครับเป็นสิ่งที่ถูกต้องหมดแล้วในตรงนี้นะครับอายัดนี้จะบ่งบอกถึงให้เราเนี่ยได้ยึดเหนี่ยวกับอายัดนี้ให้มั่นคงที่สุดมั่นคงตรงที่ว่าเราไม่เคว้งเขวเราไม่ถูกนะครับหลอกลวงโดยที่ถ้าเราไปปฏิบัติอย่างอื่นนอกเหนือจากคำสั่งของอัลลอฮ์และรอซูลมันจะมีปัญหายกตัวอย่างของการนิกะห์เหมือนกันบางทีเราคิดว่ามันถูกมันดีนะครับสำหรับความคิดเราแต่มันแหวกแนวไม่ถูกต้องตามแบบฉบับซุนนะห์มันก็กลายเป็นสิ่งที่นะครับไม่ดีไม่มีความบารอกัตในชีวิตของการแต่งงานอีกต่อไปเช่นนะครับการที่เราดร.อิลยาสกล่าวไว้ว่าเหมือนกับว่าเราเปิดเพลงร้องเพลงในวันนิกะห์โดยที่นะครับเป็นสิ่งที่ไร้สาระเราเอาแต่ความรื่นเริงเอาแต่ความสนุกพิธีกรรมแปลกๆที่เราเคยทำมาสืบสานกันมาซึ่งมันไม่ถูกต้องตามซุนนะห์เรากลับไปหาแบบอย่างซุนนะห์ยังไงมันเป็นซุนนะห์เป็นการกระทำที่เรียบง่ายโดยที่พวกเราไม่ต้องลำบากนะครับคนจนก็ทำซุนนะห์ได้คนรวยก็ทำซุนนะห์ได้ซุนนะห์เป็นเรื่องที่ง่ายๆไม่มีนะครับสิ่งใดที่เป็นการลำบากเลยสำหรับซุนนะห์นบี ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและไม่เป็นการยากลำบากสำหรับอุมมะห์ของท่านที่จะปฏิบัติตามซุนนะห์ครับบางครั้งที่เราคิดออกมาเสริมเติมแต่งออกมาในพิธีการนิกะห์ของเราที่เราคิดว่ามันดีมันน่าจะได้มันน่าจะเหมาะสม
แต่หารู้ไหมว่ามันผิดไปตามสุนนะผิดไปจากสุนนะรอซูล ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมันก็เปล่าประโยชน์นะแทนที่เรานะจะสร้างบรรยากาศความบารอกัตนะเราะห์มัตเนมัตจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานแด่ชีวิตคู่บ่าวสาวในวันนิกะห์กลับกลายเป็นนะครับห่างไกลจากเราะห์มัตอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะพฤติการนะครับพฤติกรรมของเราวิธีการของเราผิดจากสุนนะของนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับฟัดดัลเชค Ya, oleh itu mari sama-sama kita tengok apakah mula-mula sekali yang kita boleh dapat daripada sunnah Nabi SAW. Pertama kali kita kena tanihkan niat kita, atau bagi kata kita kena pasangkan niat kita, niat yang soleh dalam kita nikah ni. Sebab itulah niat ni penting benar. Kedua-dua tu kena niat molek. Tak kira lah lelaki dan perempuan. Pertama kali ingat molek, kita niat molek. Aku dah nikah ni kerana gapo. Bukan kerana saya duk kenal ke demo, atau saya duk kenal ke dia, tak boleh tengok muka dia, tak boleh duk kalau tak ada pergi rumah dia, tak ada tengok fabung rumah dia. Dan kalau tak ada nikah aku ni tak ada dah. Nah, bang atas syibikku ni, hidupku ni tidak ada faedah dah. Kamu adalah nyawa aku atau perempuan pun sama. Kalau tak nikah dengan demo ni, maka nikah ni sebagai apa? Sebagai dah nak wi sombong apa hak kita duk cita-cita. Kalau setara tu mereka kata duk tak lama. Sebab apa? Sebab nawai itu kita tu sekadar tu ya. Aku nak nikah dia kerana dia janguk. Bila kita boleh duduk dengan dia, nah, bila habis janguk, bila kurang janguk, jadi geranya lah. Nah, aku nikah dia kerana dia tu kaya. Bila dia tu kaya tapi dia tidak boleh guna, tak bagi pada kita kekayaan dia, atau dia kerja nego, nah, rugi atau hancur, tak salah. Kita orang kata niat itulah penting sekali. Sebab itulah kedua-dua ni pasti dia tu nah berdua ni niat dengan nah katanya mula-mula sekali dia nak jagakan diri nah berdua tu daripada nah jatuhnya dalam perkara yang diharam oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Misalnya aku nak nikah ni untuk nak jaga diriku. Hak Tina pun sama, nak jaga diri dia daripada cacat mudah-mudah daripada zina. Nah, dapat baik daripada zina mata, atau zina mulut, atau zina telinga, atau zina kaki tangan. Itu mula-mula sekali. Dan minta jauh daripada apa yang Tuhan haram. Sebab itulah dengan nikah, maka bila dia nikah, atau dia nikah, dia niat situ tu, maka Allah Subhanahu Wa Taala akan tanda. Nah, tanda pada setiap detik hidup dia tu, baiklah dia bersetubuh dengan suami dia gapo tu, Tuhan akan tanda sedekah bagi mereka. Bagi berdua dah. Ada seorang berkahwin dah dalam bulan Syawal 5 atau 4 Syawal. Mereka kata sama-sama ngaji, tapi dia kata tak boleh kena nikah. Walaupun duduk tahun 3 baru. Nah, lama lagi, ada lagi 3 tahun lagi. Dah kena ngaji, tapi nikah dululah, wis lama. Ya syaitan ni dia tak kira. Ya ada lah nak itu terosak, nak kecek, nak jupok, nak senyum, nak gapo, nak hantar ke kuam, nikahlah belah dulu. Nah, tujuan apa? Tujuan nak jaga diri. Mak pak bahaya. Katanya sungguh anak dia dah minta nikah, hak yatim minta nikah, hak tina pun dah setuju nak nikah. Walaupun dah tak apa, tak nanti cuk dulu, cari kerja dulu gapo, tapi tujuan hak penting sekali nak gapo? Nak jaga diri daripada benda haram. Nah, bila kita niat situ tu, maka kita dapati niat kita tu. Nah, boleh. Bang kata boleh menyebabkan Allah Subhanahu Wa Taala tu akan bagi, bang kata bagi pahala sedekah pada setiap detik. Nah, siapa ke? Wa fi bud'i ahadukum sadaqah. Pada mana kata kita bersetubuh, lelaki bersetubuh dengan isteri, atau isteri setubuh dengan lelaki, nah dia akan dapat sedekah juga. Maka sahabat dia tanya, ya Rasulullah, ayati ahaduna syahwatahu wa yakunu lahu fiha ajra. Nah, adakah seorang kita atau seorang kami ni bersetubuh dengan isteri, adakah dia akan dapat pahala juga?
Maka Rasulullah jawab kata, ara'aitum law wada'aha fi haram akana 'alaihi fiha wizrun? Qalu bala. Qala fakadzalika idza wada'aha fil halali kana lahu fiha ajrun. Rasulullah kata, tidakkah kalau dia tu bersetubuh atau menggunakan kemaluan dia pada benda haram, adakah dia akan dapat dosa kah? Maka sahabat jawab kata, boh ke dapat dosa. Maka Rasulullah kata, begitu juga bila dia tu menggunakan, meletakkan farak dia atau kemaluan dia pada benda yang dia halal atau itulah halal bagi dia, maka dia akan dapat pahala. Itulah apa kata mula-mula ni kita dengan sebab kita niat nak jaga diri. Bila kita niat nak jaga diri, insya-Allah Tuhan akan memudahkan segala. Tapi kalau kita niat kau lain, nanti akan jadi kau lain. Ada setengah nak menikah kerana apa? Kerana nak tupai mari hidup. Nak tupai mari hidup. Pengata kaca duk naik kapal tubai mari atau duk pergi jauh buat apa? Kerana nak nikah dengan orang Tino tu. Anak tupai duduk di kawasan di kampung tu di negeri tu. Waktu masuk dalam man kanat hijratuhu ila imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara. Ya bolehlah tu, tapi gol lain tak boleh lah. Ini memang kata penting mula-mula sekali, iaitu kita kena nawai itu. Ya. Seterusnya kita pergi pula kepada iaitu yang kedua pula. Dalam perkahwinan ni kita kena i'lan. Kita kena perakat. I'lan an-nikah. Boleh kita i'lan an-nikah, kita kena perakat. Kena royak kat orang kata kita nikah. Kita kena bang kata siapa royak biar orang tahu. Ini bang kata hak sunnah Nabi SAW, bukanlah nikah senyap-senyap, nikah nusuk-nusuk. Hak bahasanya sepakai keluarga. Keluarga siapa? Keluarga balik hak perempuan tak tahu tak anak yang nikah. Lepas tu, banyaklah yang berlaku. Lari daripada nu sebab apa? Sebab ya kira atau mazhab Syafi'i kita tu, ya boleh nikah dengan tak ada, dengan boleh pindah wali, perjalanan musafir. Turut jarak perjalanan musafir boleh. Mana ustaz kecek dah gitu katanya, kalau orang buat pada anak kamu nak tak? Sedap kita duk menikah, anak-anak orang duk menikah. Adik-adik orang dengan tak ada. Panggil kata mak pak tak tahu tak gapo. Kalau mak pak tahu tu lain, hak ni tak tahu. Panggil kata bukan masuk dalam i'lan juga ni. Masuk dalam nusuk-nusuk menyebabkan orang sungsai, orang tengok kata, gapo ni mon ni. Duk berenang, duk main gewe ke duk cau-cu ke duk ko anu tu. Ai kahwin nikah dah nikah bila? Ya dia tak gamut. Jelah. Kalau yang main salah sunnah, salah dengan syariat di awal lagi, ya dia tak berani. Seperti ada seorang tu. Dia duk tipu budak Tino seorang. Sehingga dia boleh buat pergi di majlis. Lepas di majlis tu ada saing dia, nikah situ. Berapa orang teka dia tu mau nikah, nak jawab tak boleh. Susuk, hak biar hak punuh, hak Tino ni punuh. Mak pak tak tahu kata dia nikah. Dia pun tak berani. Royak atau dia nikah. Menyebabkan panha. Mari hayat lagi. Kau mana nikah kalau nikah sungguh? Beranilah. Nikah sungguh kena tanggungjawab lah. Nikah sungguh kena panggil kata ada mas'uliyah tapi tak. Inilah panggil kata dengan sebab tak ada i'lan nikah ni. Tak ada i'lan nikah, mana tak panha dah. Sebab tu apakah makna i'lan nikah? Iaitu kita menunjukkan dan kita menyebarkan perkahwinan kita tu di kalangan manusia. Nampak tu? Lepas tu i'lan macam mana i'lan? I'lan hak di zaman Nabi tu, panggil kata, dia ada bahasanya ad-darbu bid-duf. Bid-duf ni mana tak genai dia tu. Kalau bagi hak Tino lah. Dum mana tak? Perakat. Perakat kata nikah, ada majlis nikah weh. Lepas tu perempuan duduk sama-sama perempuan tu, dia tu bersyair lah. Bagi kata bersyair, berlagu dengan lagu-lagu yang harus. Tujuannya nak sebarkan nikah dan keseronokan dan nak menyeronokkan hati. Ini mana kata? Yang kata al-ghina al-mubah tu, lagu, nyanyi, syair yang diharuskan dalam munasabah tu, syaratlah apabila selamat daripada
perkataan-perkataan yang keji, nah, dan benar-benar yang boleh menghancurkan akhlak. Dan kena jauh juga, kena jauh daripada alat-alat lain. Alat-alat dontri lain, nah, seperti gitar, seperti piano, seperti penamo, tak ada lah alat Islam. Sekadar dum-dum gitu ya. Dup-dup gitu ya. Ini mana kata? Nah, perkataan Nabi SAW. Nabi SAW bersabda, "Faslu ma bainal harami wal halal ad-darbu bid-dufufi was-saut." Nampak tu? Perbezaan di antara hak haram dan hak halal ialah, nah, hak halal ni ia sekadar apa? Sekadar tepuk ke apa? Panggil tepuk genai tu ya. Lepas tu suara gitu ya. Nah, tak ada kata nyebuh panggil tu hak bahasa dontri, bahasa tak tahu gapo pakai. Ada belaka lah. Lagu tu lagu ni hak bahasa dontri, music tu music ni, rap rock nama tu banyak kara lah. Itu ada lah. Nah, ini mana kata? Nah, apa yang berlaku di zaman Nabi SAW. Nah, bahkan Nabi SAW dia suruh. Satu hadis yang diriwayat oleh Siti Aisyah bahawa, nah, di masa Nabi SAW, seorang perempuan itu dikahwinkan dengan seorang lelaki daripada Ansar. Maka Nabi SAW, nah, bersabda, "Ya Aisyah, ma kana ma'akum lahwun, fa innal ansara yu'jibuhumul lahwa." Nah, nampak tu? Hadis ni hadis apa? Hadis sahih rawahul Bukhari. Bila ada perkahwinan, Nabi SAW dia, nah, tanya Siti Aisyah, ada tak? Nah, kesukaan. Kesukaan biasanya ada duf, ada suara perempuan duduk dalam apa? Abang kata naksirkan sama-sama perempuan. Kerana apa? Kerana al-ansar yu'jibuhumul lahu. Kerana al-ansar dia suka benda-benda macam tu. Maka ulama sini dia kata al-lahu sini mengata al-lahul mubah. Bukan sebab kita tengok lah ni lah. Berdecok tina yata laki bini laki pio bini pio tahu. Duduk berdecok, duduk gapo kok tu kok ni kok tu kok ni. Nah, itu tidak apa tidak. Mengata hak tu di anuyat, nah, atau diharuskan beberapa perkara saja. Nah, nampak tu? Satu ke apa? Satu duf, yang kedua suara nyanyi, nah, di antara orang tina yang khali, yang bersih daripada bawa dah benda-benda keji atau benda yang merosakkan akhlak. Ya saudara dikasihi. Nah, itu apa yang, nah, apa yang itu tu yang dikehendaki oleh asy-syari'. Berkata Al-Izz bin Abdus Salam, "Amma al-'ud wal alat al-ma'rufah dhawatil awtari kar-rabbabati wal qanun, fal masyhur min al-madhahib al-arba'ah anna ad-darba bihi wa sama'ihi haram." Berkata Al-Izz bin Abdus Salam, adapun kita al-'ud, kita, nah, wal alatul ma'rufah, dan dah mengata upakan atau alat-alat kerang dah dontri hok terkenal lah ni lah, banyak kara lah, piano lah, violin lah, apa saja tu. Nah, fal masyhur mazhab pak ni ad-darba bihi wa sama'ihi haram. Kita nak guna dia, kita nak mari dan nak mari kita mari apa nama tu, maka nah, di sejumhurul ulama ni, jumhurul dan fuqaha mazahib arba'ah ni, kita guna dengan orang dengar juga tu haram. Saudara dikasih, itulah. Nah, maka di sini tu kita kena faham katanya, dan Islam dia harus juga, tetapi jangan melampaui. Harus beberapa perkara saja untuk nak iklankan apa? Iklankan iaitu an-nikah. Saudara dikasihi. Terus lagi kita masuk dalam apa dah buku apa tu, buku hadis tadi tu. Nah, buku hadis ni mana kata kita boleh buat satu faedah katanya, atau kita buat kesimpulan lah kerana masa kita tidak ada. Katanya di antaranya pertama kali niat. Nah, kita letak niat molek. Nah, kerana dengan sebab kita niat molek dah tu, itulah Tuhan akan jaga kita sampai kesuk. Bila kita niat kau lain, nah, nanti Tuhan tidak akan jaga kita. Dengan sebab niat, kita akan tetap kekal dengan isteri kita sampai ke berpuluh-puluh tahun. Dengan niat tak betul, afaman assasa bunyanahu ala, nah, taqwa minallah ni, nah, ia tak sama dengan
asasa bunyanahu ala syafa jurufin har. Ni dia asas aku nikah kerana takwa pada Allah. Ni aku nikah kerana aku kenal ke dia. Aku tak sewi orang lain baik. Kerana aku nak rebut dia, aku itu dia. Nah, aku loba harta dia. Anu, nah, panggil kata ala jurufin harin. Ni orang bina umur di tepi bukit. Nah, menyebabkan bila hujan sikit rutuh bukit sekali. Mata rutuhlah keluarga dia. Ni tak, ni asas bunyanah ala taqwa. Ni dia taksiskan, dia asaskan perkahwinan dia atas takwa. Bila atas takwa ni akan pergi terus. Sebab apa? Dia duduk di bawah jaga Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau tak, dia akan digoda oleh syaitan, ditipu oleh syaitan. Akhir sekali, duduk tak lama duduk mana weh? Au tinggal dah weh. Au balah dah weh. Au cerah dah weh. Kan you dah weh. Au hak tina taksi, hak yate lari, hak tina dia minta fasakh, hak yate dia duk cari hak lain. Dah. Itulah pengata sebab tidak ada takwa. Yang kedua, kita kena perakat. Ayat kata kita kena iklan nikah kita tu. Bukan nak nunjuk-nunjuk dak. Panggil itu adalah sunnah Nabi SAW. Nak ada serenaknya, gembiranya di antara kita. Itulah yang saya boleh bagi Syekh Ramadan kerana masa kita pun tidak diizinkan. Maka dipersilakan. Jazakallah Syekh Ilyas นะครับผมจะสรุปนะครับโดยภาพรวมที่ดร. อิลยัสได้กล่าวไว้ในเรื่องของการนิกะห์แบบสุนนะห์นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครั้งแรกเลยนะครับตั้งใจเลยครับเนียดนะครับอินนัมัลอามาลุบินนิยะห์นะการนิกะห์ของเรานี่ตั้งเจตนารมณ์เลยว่านิกะห์เพื่ออะไรนะนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโฟกัสเรื่องเนียดเป็นสำคัญนะครับเพราะว่านะกิจการใดๆก็แล้วแต่ที่ปฏิบัติหลังจากเนียดแล้วก็จะเป็นไปตามเนียดนะครับความตั้งใจเจตนารมณ์ของเราหะดีษนะครับหลายๆหะดีษที่ดร. อิลยัสได้นะกล่าวขึ้นมานะเพื่อสักครู่สอดคล้องกับอายะห์ของรอซูลอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى นะครับนะที่กล่าวไว้ว่าอัลลอฮฺบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมฟะมันอัสซะซะบุญญานะฮูอะลาตักวามินัลลอฮ์นะครับคือพื้นฐานนะแรกเลยที่เราจะสร้างนะตึกสร้างบ้านสร้างนะสิ่งก่อสร้างใหญ่ๆสูงๆเนี่ยเริ่มจากรากฐานนะครับที่แข็งแรงเช่นเดียวกับการนิกะห์การแต่งงานของเราก็คือเราต้องสร้างรากฐานบนพื้นฐานของความยำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยที่เราไม่ได้นิกะห์เพื่อสิ่งอื่นใดนะนอกจากเกรงกลัวต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาปกป้องเราเนี่ยให้รอดพ้นจากฟิตนะห์ต่างๆรอดพ้นจากไฟนรกรอดพ้นจากนะความนึกคิดหรือว่าเนียดนะครับที่ไม่ดีนะระหว่างพี่น้องของเราหรือว่าญาติพี่น้องของเราทั้งนั้นนะครับฉะนั้นการที่เรายึดในหลักตักวาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะการนิกะห์ของเราก็จะเป็นนะไปตามนะครับสุนนะห์นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราอย่าไปเกรงกลัวนะครับถ้าเรานิกะห์นะเพื่อตักวาต่ออัลเลาะห์เพื่อยำเกรงต่ออัลเลาะห์เพื่อให้รอดพ้นจากการซินารอดพ้นจากฟิตนะห์ต่างๆเนี่ยอัลเลาะห์ก็ดูแลเราปกป้องเรานะแต่ถ้าเรานิกะห์โดยที่ไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของตักวาแล้วเนี่ยนะครับทำให้นิกะห์ของเรานะอาจจะมีความสุขอยู่ชั่วครู่ขณะหนึ่งนะแต่พอระยะยาวเนี่ยมันอาจจะกลับกลายเป็นมีปัญหามีการแตกแยกมีการทะเลาะเบาะแว้งมีการหย่าร้างนะครับมีการฟาซักนะมีการฟ้องร้องนะครับต่างๆนานานั่นก็คือนะเพราะบนพื้นฐานที่ไม่ถูกต้องตามหลักการอิสลามนะแล้วก็ดร. อิลยัสกล่าวในเรื่องของการอนุญาตให้ใช้นะเครื่องดนตรีบางประเภทเท่านั้นนะครับที่อิสลามอนุญาตในการนะครับสรรเสริญนะครับในการที่นะสร้างสรรค์นะครับในวันนิกะห์เนี่ยเป็นนะครับแบบที่ว่าใช้เฉพาะตีอย่างเดียวก็ประมาณว่าบ้านเราก็คือกลองโดยที่ไม่มีนะครับเครื่องดนตรีอื่นประกอบนะมีกลองแล้วก็มีแค่การร้องขับร้องนะครับโดยที่ไม่ใช่เป็นเสียงของมุสลิมะนะครับที่ทำให้เกิดฟิตนะห์หรือในหมู่ชนของอาหรับจะมีการแยกไปเลยนะครับระหว่างนะแขกผู้ชายกับแขกผู้หญิงที่มาร่วมงานก็จะเป็นเอกเทศไปเลยนะส่วนตรงนั้นนะครับมันเป็นพื้นที่ปิดสำหรับมุสลิมะแล้วก็เป็นพื้นที่เฉพาะสำหรับมุสลิมีนะครับเป็นสิ่งที่นะครับแยกแยะชัดเจนนะซึ่งบ้านเราอาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้นมีการปะปนนะครับมีการนะครับแบ่งโซนอย่างไม่ชัดเจนนะครับแล้วก็มีการนะ
มีการละเล่นหรือว่ามีเสียงดนตรีที่ผิดจากหลักศาสนาอิสลามซึ่งตรงนี้ขอให้พี่น้องเนี่ยช่วยกันระวังนะครับช่วยกันปรับนะช่วยกันเตือนนะค่อยๆเป็นค่อยไปนะค่อยๆปรับเพราะสิ่งเหล่านี้ที่เราเข้าใจว่าเป็นนะสิ่งที่ไม่ฮารอมแต่จริงๆแล้วมันฮารอมนะครับเราก็ปฏิบัติมาตั้งแต่เนิ่นนานพยายามลบล้างมันออกไปขจัดออกไปนะครับถอยห่างมันออกไปต่อไปในอนาคตมันก็จะนะครับห่างเหินจากสังคมเราในที่สุดนะครับก็นะครับขอฝากไว้นะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับโดยภาพรวมกับอินชาอัลเลาะห์ตะอาลาหัวข้อนะครับที่เราได้ฟังในคืนนี้นะครับจะมีการนะครับสานต่อใน EP หน้าทุกๆวันจันทร์ค่ำลงนะครับเวลาประมาณ 20:30 ถึง 3:00 น.อินชาอัลเลาะห์ผมกับดร.อิลยาสจะมาทำหน้าที่ตรงนี้เพื่อให้ความเข้าใจความกระจ่างให้กับพี่น้องนะครับได้เข้าใจในซุนนะห์ร่วมกันนะครับขอทิ้งท้ายอีกเรื่องหนึ่งก็คือหลังจากที่เรานิกะห์แล้วนะครับต้องประกาศให้คนรู้นะโดยเฉพาะญาติของเราเนี่ยประกาศให้รู้ให้ทราบว่าเราเนี่ยนิกะห์กันแล้วนะเพื่อให้รอดพ้นจากฟิตนะห์ต่างๆเพราะถ้าเราไม่ประกาศไม่รู้บางครั้งมุฮัมมัดแต่งหรือยังอับดุลลอฮ์แต่งงานหรือยังอามีนะห์แต่งงานหรือยังแต่งแล้วแต่ไม่รู้ไม่ได้ประกาศนะครับผิดตามหลักอิสลามฉะนั้นต้องประกาศให้ทราบการประกาศสมัยรอซูล ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่จำเป็นต้องเรียกแขกเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนไม่ใช่ประกาศเป็นที่รับรู้ระหว่างวะลีทั้งสองฝ่ายพี่น้องที่ใกล้ชิดนะครับเท่าที่เรามีความสามารถแม้กระทั่งมีการเลี้ยงนะครับอาหารให้กับผู้ที่มาร่วมเป็นสักขีพยานนะแค่เพียงสำรับเดียวก็ตามนะแต่อัลฮัมดุลิลละห์ปัจจุบันของเราเนี่ยนะครับนะเลี้ยงเป็นโต๊ะนะครับ10 โต๊ะ20 โต๊ะ100 โต๊ะก็เป็นการประกาศนะครับตรงนั้นเนี่ยนะการทำวะลีมะห์ตรงนี้เนี่ยอัลฮัมดุลิลละห์ของเราเนี่ยนะปฏิบัติได้ดีนะครับได้มากกว่าสุนนะห์นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมันก็เป็นการดีในการที่เราจะประกาศให้ทุกคนได้รับรู้แต่ถ้าเราไม่มีความสามารถแค่1 สำรับก็เพียงพอสำหรับการประกาศให้พี่น้องได้รับรู้รับทราบเพื่อที่จะให้รอดพ้นจากฟิตนะห์ในเรื่องของฮาลาลและก็ฮารอมนะในเรื่องของการชักนะในเรื่องของการที่คิดว่านะยังเกิดความสงสัยเกือบแคลงนะครับแคลงใจว่าผู้หญิงคนนี้แต่งงานหรือยังผู้ชายคนนี้แต่งงานหรือยังพอประกาศปุ๊บทุกสิ่งทุกอย่างเป็นที่ประจักษ์นะครับปัญหาตรงนี้ฟิตนะห์ตรงนี้มันก็หมดไปนะครับขอฝากไว้นะครับสำหรับค่ำคืนนี้ผมจากรอมฎอนฮะสามะกับดร.อิลยาส ศิริขออนุญาตจากลาพี่น้องด้วยเวลาเพียงเท่านี้พบกันใน EP หน้าวันจันทร์นะครับอินชาอัลลอฮฺตะอาลาوالله تعالى أعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا صامتة يا صامتة يا صامتة حلقت في قمم العلا يا صامتة جمعية لمع اسمها في الخارطة وبنيت مقرأة الجمان الناشطة فغدوت في عقد اللآلئ واسطة فغدوت في عقد اللآلئ